Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama dengan saya dalam channel YouTube Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah kisah-kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Macam biasa, sebelum kita bermula, tolong like, subscribe dan share dulu channel ini supaya setiap kali episod baharu dikeudarakan, anda tidak akan terlepas episod tersebut. Baik, pada kali ini kita akan memfokuskan untuk membedah satu lagi topik yang saya kira menjadi sedikit tanda tanya ataupun sering di keep wondering oleh peminat Gusti, iaitu tentang beberapa finishing moves ataupun signature moves yang telah diharamkan penggunaannya di WWE khususnya, dan juga bukan sahaja di WWE, malah beberapa promotion utama di dunia ini pun turut sama mengharamkan penggunaannya di atas beberapa faktor, terutamanya menyebabkan keselamatan. Seperti mana yang kita tahu, Gusti ini adalah sukan hiburan, tetapi faktor-faktor keselamatan juga amat dititik beratkan supaya penggusti yang terlibat dalam perlawanan tersebut tidak akan diancam dengan risiko sekiranya berlaku kesilapan di dalam pelaksanaan sesuatu move tersebut. Dan beberapa move ini walaupun telah digunakan sejak sekian lama, tetapi pihak WWE atau pengurusan promotion utama ini mengambil langkah untuk mengharamkan penggunaannya kerana risau sekiranya salah execute akan menyebabkan risiko kecederaan ataupun mungkin boleh membawa maut kepada penggusti yang terlibat. Move pertama yang kita nak ceritakan adalah pile driver, gerakan pacak tu kan, di mana gerakan ini merupakan sebuah gerakan yang agak common lah. Dia bukan kata finishing move tapi lebih kepada signature move lah, kerana dia anggap biasa je. Tetapi sejak beberapa tahun kebelakangan ini, gerakan pile driver ini telah pun diharamkan sepenuhnya oleh pihak WWE khususnya kerana mungkin di atas faktor beberapa kesilapan yang boleh dilakukan oleh penggusti-penggusti yang walaupun telah pun terlatih, tetapi pelaksanaan itu menyebabkan berlaku botch dan boleh menyebabkan kecederaan pada bahagian leher, seperti mana yang kita lihat di acara SummerSlam 1997 dulu, ketika mana Owen Hart menentang Stone Cold Steve Austin bagi perlawanan merebut kejuaraan antara benua. Owen sepatutnya buat pile driver tu secara biasa, tetapi dia telah tersilap ataupun tak tahulah sengaja ataupun tidak, dia buat style macam Undertaker punya tombstone pile driver pula. Jadi menyebabkan terbenam leher Austin masa tu dan menyebabkan Austin telah pun terpaksa berehat untuk beberapa bulan akibat kecederaan tersebut. Sebaik ia tidak mendatangkan kecederaan yang parah, tetapi natijah daripada gerakan itu menyebabkan Austin mengalami kecederaan kekal, dan beberapa tahun berselang Austin terpaksa menggantung boot akibat kecederaan leher yang berpunca daripada tindakan Owen tersebut. Pada waktu ini hanya yang kita lihat hanya Undertaker sajalah yang dibenarkan untuk menggunakan gerakan pile driver ini dengan gaya tombstone lah. Tetapi bintang-bintang lain nampaknya dihalang untuk menggunakan gerakan ini kerana dikuatiri boleh mendatangkan kecederaan yang parah di bahagian leher lawan mereka. Gerakan seterusnya yang turut sama diharamkan oleh WWE adalah gerakan pemecah otak ataupun the brain buster. Dia macam sebuah gerakan ibarat macam suplex, tapi kepala lawan dijatuhkan dahulu bahkan lawan akan pengsan akibat daripada gerakan ini. Sejajar seperti namanya, WWE turut sama menghalang gerakan ini kerana bimbang dengan kecederaan yang akan dialami oleh penggusti yang menerima gerakan ini sekiranya ia salah dilakukan. Dan walaupun begitu, terdapat juga promotion seperti di Impact Wrestling, di New Japan masih lagi menggunakan gerakan ini, walaupun pihak WWE telah pun mengambil langkah proaktif menghalang penggusti mereka daripada terus menggunakan gerakan yang dipanggil brain buster ini. Ini mungkin berpunca daripada beberapa lawsuit yang pernah WWE hadapi oleh bintang-bintang yang pernah beraksi dengan mereka, dan bagi nak mengelakkan ianya terus dijadikan satu alat untuk disaman oleh bekas-bekas bintang mereka, maka WWE memutuskan untuk menghentikan gerakan brain buster ini. Tak silap hanya macam Goldberg juga pernah dibenarkan, tapi mengikut kaedah dan tata cara ataupun SOP yang perlu dipatuhi sebelum melaksanakan gerakan the brain buster. Gerakan diving headbutt juga sebenarnya pernah diharamkan oleh WWE. Ianya sering digunakan oleh mendiang Chris Benoit semasa zaman kegemilangannya ketika di WCW dan juga ketika di WWE. Tapi oleh kerana kes Chris Benoit
yang amat kontroversi tentang kematiannya akibat concussion yang dikatakan berpunca daripada gerakan diving headbutt ini, maka WWE memutuskan untuk tidak lagi membenarkan pengurusi mereka menggunakan gerakan terjun dan menghempas kepala mereka ke badan lawan. Dulu Bam Bam Bigelow pun ada buat dan juga yang terkini adalah Daniel Bryan. Dikhawatiri bahawa individu yang melakukan gerakan diving headbutt ini akan mencederakan diri mereka lebih daripada individu yang terkena gerakan tersebut. Jadi oleh itu hanya sekali dua sajalah Daniel Bryan dibenarkan untuk menggunakan gerakan ini dan majoriti bintang-bintang lain diharamkan untuk menggunakan diving headbutt ni. Tengok bila dia terjun tu kan, orang yang buat tu lagi sakit berguling-guling berbanding orang yang terkena gerakan tersebut. Gerakan seterusnya ini pula adalah gerakan yang telah dipopularkan oleh Hurricane Helms yang kita panggil sebagai The Vertebraker, pematah tulang vertebra. Nama move pun dah sangat ganas dah kan. Seperti mana kita tahu, vertebra ni adalah tunjang kepada badan kita ni. Kalau patah je maknanya memang almarhum dibuatnya. Beliau sering gunakan moves ini semasa awal-awal debutnya di WWE dan juga ketika di WCW dulu. Di mana caranya macam nak buat kill switch, diangkat lawan mereka di bahagian belakang tu, tetapi apabila dia landing itu, sebenarnya si pelaku ini tak boleh nak make sure sama ada landing yang akan dihadapi oleh lawan mereka itu selamat ataupun sebaliknya. Jadi oleh sebab itu WWE memutuskan untuk tidak lagi menggunakan gerakan ini kerana sangat bahaya. Memang kalau salah sikit je memang boleh kiok tulang kat belakang tu dan menyebabkan bukan sekadar lumpuh seluruh badan, malah boleh menyebabkan maut kepada individu yang terkena gerakan mematah tulang vertebra tersebut. Seterusnya adalah gerakan The Burning Hammer, sebuah gerakan yang ada mirip kepada gerakan penyelarasan sikap ataupun attitude adjustment oleh John Cena, tapi yang ini dia flip, dia terbalik pula. Pengurusi itu akan diangkat dan dihempas secara terbalik berbanding dengan attitude adjustment, dan ia juga pernah digunakan di WWE. Terkini dulu tahun 2017 Brian Kendrick ketika mana kejohanan Cruiserweight Classic, tapi oleh kerana tiada kontrol ataupun si pelaku itu hilang kawalan kepada individu yang dihempas itu, menyebabkan ia akan terhempas kuat di lantai dengan muka di depan, menyebabkan jika salah percaturan akan menyebabkan kecederaan yang serius kepada individu yang terkena gerakan ini. Maka oleh itu ia telah pun diharamkan dan tidak lagi dibenarkan untuk dilihat di WWE. Jika Undertaker famous dengan gerakan Tombstone Piledriver yang mungkin diharamkan oleh individu lain melakukannya, isteri beliau Michelle McCool juga pernah menerima nasib yang sama apabila gerakan signature ataupun finishing yang diharamkan oleh WWE, iaitu gerakan The Wings of Love. Dia macam piledriver juga tapi diangkat macam guna underhook DDT ala-ala macam Ahmed Johnson buat dulu lah. Diangkat kaki ke atas dan dihempas ke bawah. Awesome Kong juga pernah melaksanakan gerakan ini, tetapi oleh kerana WWE merasakan gerakan ini terlalu ganas untuk bintang-bintang wanita mereka menerimanya, maka ia diharamkan kerana memang tak dinafikan bahawa ketika mana landing itu tangan kan dah di hook, maka mereka tak boleh nak cover lah muka semasa terhempas tu, dan jika silap langkah maka akan menyebabkan kecederaan yang parah kepada individu yang terkena gerakan sayap-sayap cinta ini. Seterusnya adalah gerakan buckle bomb, iaitu hempasan di bahagian sudut gelanggang di bahagian turnbuckle itu, dan dia nampak macam sebuah gerakan yang simple tapi banyak mendatangkan kecederaan kepada bintang yang terkena gerakan ini, seperti mana Finn Balor, juga Sting, punca daripada mungkin sedikit kecuaian kepada Seth Rollins yang kerap menggunakan gerakan inilah. Dan kerana kecederaan-kecederaan yang major berlaku akibat daripada hempasan ke turnbuckle itu, menyebabkan WWE memutuskan untuk tidak lagi membenarkan bintang-bintang mereka menggunakan gerakan ini. Dan yang terkini pada awal tahun ini adalah ketika mana Nia Jax turut melakukan gerakan yang sama kepada Kairi Sane, menyebabkan juga berlaku kecederaan kepada bintang comel tersebut, dan WWE telah pun warning bintang-bintang mereka supaya jangan lagi kau berani nak guna buckle bomb ni kan. Jadi apa-apa payah nak menjawab. Jadi ia pun diharamkan daripada WWE. Gerakan seterusnya pula adalah satu gerakan daripada top rope ataupun gerakan daripada puncak taji gelanggang yang dipanggil sebagai shooting star press. Macam press biasa, dia naik ke atas top rope tu
dan dia akan terbang dan menghempas badan lawan. Cuma yang menjadi masalah adalah apabila mereka melompat itu, mereka terpaksa melakukan flip ke atas badan mereka, dan jika salah percaturan akan menyebabkan kecederaan kepada si pelakunya dan juga tidak terkecuali kepada individu yang sedang menanti habuan mereka di atas lantai gelanggang. Antara sebab utama berlakunya pengharaman kepada gerakan Shooting Star Press ini ketika mana di acara WrestleMania tahun 2003, ketika mana Brock Lesnar melakukan gerakan ini dan beliau telah pun botch ketika cuba nak melakukan Shooting Star Press ke atas Kurt Angle, dan landing beliau pada waktu itu sangat awkward dan menyebabkan kecederaan kepada Brock waktu tersebut, dan menyebabkan ianya tidak lagi dibenarkan walaupun gerakan tersebut sering digunakan oleh Brock semasa zaman-zaman di Ohio Valley Wrestling dulu. Chavo Guerrero juga pernah berkata bahawa beliau turut pernah menerima bahana ataupun natijah daripada kesilapan Shooting Star Press ini, kerana ada kes apabila individu itu melakukan gerakan Shooting Star Press macam Billy Kidman, lutut Kidman pula yang terhempas ke atas muka beliau, kan boleh mendatangkan kecederaan parah kan. Jadi menyebabkan Shooting Star Press ini ataupun hempasan tahi bintang ini diharamkan penggunaannya di WWE dan juga beberapa bintang-bintang promotion-promotion lain di dunia. Jangan anda tak percaya bahawa gerakan pedigree yang merupakan gerakan signature ataupun finishing rasmi kepada Triple H juga sebenarnya telah pun pernah diharamkan di WWE ketika awal-awal debut Triple H di syarikat ini. Ini kerana pada waktu itu kita tahu kan, kepala dah masuk celah kelangkang, tangan di hook, bila mana di hook, dan juga Triple H akan menghempas muka lawan. Dan kerana itu gerakan ini pernah disebut sebagai gerakan sepit benam, diterjemahkan oleh Macan, wartawan di Utusan Malaysia di dalam kolom Gelanggang Gusti dulu. Jadi apabila tangan dah di hook, seterusnya memang bila kata dah dihempas ke lantai gelanggang, tak boleh nak cover muka lah, menyebabkan pernah berlaku beberapa kecederaan parah kepada individu yang terkena gerakan ini. Oleh sebab itu ianya telah pun dimodify oleh Triple H sendiri bagi membolehkan beliau terus melakukan gerakan ini. Bila mana beliau dah hook tu, semasa nak dihempas ke lantai, tangan lawan itu akan dilepaskan, so lawan bolehlah nak cover muka ataupun apa-apa bahagian di atas kepala lah sebelum terhempas ke lantai gelanggang. Dan juga ada juga cara lawan akan gunakan lutut lah nak cover impact hempasan tersebut supaya tak 100% terkena kepala dan boleh mengurangkan risiko kecederaan. Kalau tidak, mungkin Triple H terpaksa menggunakan finishing lain dan tidak lagi dibenarkan menggunakan gerakan pedigree yang sangat simple tapi sangat padu dia punya natijahnya. Gerakan Muscle Buster dipopularkan oleh Samoa Joe, dan gerakan inilah yang telah menyebabkan beliau mencipta banyak kejayaan di Ring of Honor, di TNA dan juga di NXT. Tetapi oleh kerana kesilapan berlaku semasa awal-awal debut Samoa Joe di WWE ketika mana sebuah perlawanan di sebuah dark show, perlawanan yang tidak disiarkan di TV, penentang Tyson Kidd waktu itu silap landing dan menyebabkan Tyson Kidd telah pun mengalami kecederaan leher yang sangat parah pada waktu itu, dan mengakibatkan suami kepada Natalya ini tidak lagi boleh bergusti sampailah ke hari ini. Memang sangat menyedihkan lah. Selepas itu, ianya telah pun diharamkan penggunaannya dan tidak lagi dibenarkan. Joe terpaksa menggunakan gerakan lain lah untuk menggantikan Muscle Buster. Dia memang sangat padu lah kalau kita tengok. Tangan dengan badan kan dah terikat dekat atas bahu tu, dihempas ke bawah. Jadi memang tak boleh nak cover apa-apa lah pada bahagian belakang leher ni. Jadi kalau kata salah percaturan, maka akan menyebabkan kecederaan yang sangat parah kepada penggusti yang terkena gerakan pemecah otot ini. Dan satu lagi gerakan common yang sering kita lihat dulu tapi dah tak ada dah sekarang, iaitu chair shot ataupun pukulan tepat kerusi ke bahagian kepala ni. Kalau dulu kita tengok Smackdown kat TV3 dulu kan, bila mana orang kena chair shot aja kat kepala tu, terus automatic kamera tukar kepada penonton pun kita terlepas lah nak tengok kan, kerana ianya terlalu ganas lah. Tapi gerakan chair shot ini sebenarnya memang telah pun diharamkan penggunaannya di WWE kerana faktor concussion yang sangat banyak
tercipta hasil daripada pukulan tepat ke kepala dengan kerusi besi inilah. Tak silap kali terakhir aksi chest shot tepat ke kepala ini berlaku adalah di acara WrestleMania tahun 2012 ketika mana perlawanan Hell in a Cell di antara Undertaker dan Triple H, dan dikatakan kerana mereka berdua ini telah pun melanggar peraturan tidak dibenarkan penggunaan headshot ini, kedua-dua mereka telah pun didenda dan disaman oleh pihak WWE sendiri. Tapi tak pastilah berapa jumlah saman yang mereka kena. Nak menunjukkan bahawa begitu tegasnya WWE berkenaan chest shot ini ya. Walaupun pada tahun 1999 di acara Royal Rumble kita menyaksikan The Rock telah pun melakukan gerakan chest shot kepada Mick Foley berkali-kali dalam perlawanan tersebut ya. Kan tangan bergari, dan Rocky pula masa tu memang jahat gila babon dan dia menyebabkan concussion yang agak teruk lah kepada Mick Foley. Tak silap lebih 30 kali chest shot itu dihadiahkan kepada Foley pada waktu itu. Tapi Foley ni pasal dia punya urat sakit dah putus agaknya, maka ia tidaklah memberi kesan yang serius kepada beliau sendiri. Tapi oleh kerana faktor concussion yang sangat kerap berlaku, makanya sekarang ni memang tidak akan ada lagi gerakan chest shot ke kepala dan hanya difokuskan kepada bahagian-bahagian badan yang lain seperti kaki, seperti bahagian belakang badan, di bahagian perut dan sebagainya. Tapi dalam safety measure yang perlu dipatuhi oleh bintang-bintang ini ketika mana menggunakan kerusi besi ini. Jadi itu antara beberapa gerakan ataupun finishing moves yang telah pun diharamkan penggunaannya di WWE. Tapi ada juga beberapa finishing moves yang pada asalnya diharamkan, tetapi akhirnya setelah pun diperhalusi ataupun telah pun mendapat aku janji daripada penggusti yang nak menggunakannya itu bahawa ia akan digunakan secemat mungkin, ia dibenarkan akhirnya, seperti mana gerakan punt kick oleh Randy Orton, gerakan Styles Clash oleh AJ Styles, di mana pada masa mula-mula AJ debut di WWE, Vince McMahon tak bagi AJ buat gerakan ini, tapi oleh kerana Chris Jericho meyakinkan dan telah berjaya meyakinkan Vince bahawa AJ adalah seorang yang sangat berhati-hati dan mampu untuk melakukan dengan cermat, maka ia dibenarkan semula. Tidak terkecuali gerakan curb stomp daripada Seth Rollins yang dihenyak muka lawan dengan kaki itu, ia turut diharamkan penggunaannya untuk beberapa tahun. Tapi akhirnya kalau kita lihat sekarang ni, Rollins dah boleh gunakan semula. Dan mungkin ada beberapa counter measure ataupun safety measure yang telah pun WWE highlightkan untuk Rollins setiap kali nak melakukan gerakan curb stomp ini, dan akhirnya dibenarkan semula oleh pihak WWE. Jadi kesimpulannya bahawa walaupun pelbagai gerakan-gerakan yang kita lihat di arena Gusti itu nampak sangat padu, tetapi ia telah pun diberikan satu garis panduan atau SOP tentang kaedah pelaksanaan yang selamat supaya tidak mendatangkan kecederaan yang parah kepada mana-mana individu atau penggusti yang terlibat dalam apa-apa gerakan yang dilancarkan di dalam arena Gusti. Jadi macam mana yang WWE sendiri katakan kepada kita sejak bertahun-tahun dahulu, yes, this is entertainment, ya ini hiburan, tapi the hazards are real, kecederaannya adalah sebenar. Jadi tolonglah jangan tiru aksi-aksi yang anda tonton itu di rumah. Kalau kita lihat pada tahun awal 2000 dulu, Indonesia telah mengharamkan Gusti kerana kes seorang abang telah melakukan tombstone pile driver kalau tak silap kepada adiknya dan menyebabkan kematian dan menyebabkan kerajaan Indonesia sejak itu telah mengharamkan Gusti ditayangkan di TV mereka sehinggalah ke hari ini. Tengok betapa besarnya dia punya impact kan. Jadi pada kita semua yang menonton, terutama adik-adik, jangan sesekali meniru aksi ini. Kalau betul nak buat apa-apa aksi, pergilah ke Malaysia Pro Wrestling dan berlatihlah dengan cara dan juga di bawah bimbingan profesional supaya anda mampu untuk menjadi seorang ahli Gusti berjaya seperti mana ahli Gusti anda tonton di TV. Jadi itu saja episod Belah Gusti pada minggu ini. Kalau mana-mana kesilapan yang saya lakukan, tolong perbetulkan. Yalah, saya pun bukan ahli Gusti kan, jadi saya pun hanya bercakap mengenainya berdasarkan fakta yang saya baca. Jadi kalau mana ada ahli-ahli Gusti yang menonton dan rasa ada silap dan salah apa yang saya kata ini, tolonglah perbetulkan di ruangan komen di bawah. Dan kalau ada mana-mana lagi gerakan yang anda tahu telah pun diharamkan, juga boleh tambah juga di ruangan komen di bawah supaya kita sama-sama dapat berkongsi tentangnya. Jadi itu saja episod Belah Gusti pada minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Jangan lupa like, subscribe dan share.
Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bye bye.